macam mana korang nak buat pedal korang daripada rendah macam ni jadi macam ni. Dengan kos tak sampai RM3 ataupun RM5, korang boleh naikkan pedal korang. Jom Zik ajar macam mana korang nak naikkan pedal korang dengan cara yang mudah. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Alright, sebelum kita nak naikkan pedal kita, benda yang pertama korang perlu ada adalah ni, benda ni. Okay, yang ni ialah original daripada kereta Zik lah. So dari contoh macam kereta korang, original semua macam ni. Jadi korang kena cari yang sama size diameter dia dengan yang original. Lepas tu korang beli yang panjang sikit. Ini korang boleh dapat dekat kedai hardware. So ni tak sampai dalam RM1 je rasa. Okay, lepas tu kita ada macam washer lah. Yang ni Zik sebenarnya beli yang JDM punya untuk engine bay, tapi Zik dah ada kelebihan, Zik pakai je yang ni supaya sebab dia tebal. Kalau korang nak beli washer pun boleh, contoh beli macam ni ataupun lagi satu washer terletak banyak-banyak, tapi Zik pakai yang ni sebab dia tebal. Jadi macam mana korang nak buat pedal korang tinggi, jom Zik tunjukkan korang macam mana korang nak cari skru dia tu. Zik akan tunjukkan lah. Mula-mula korang akan tengok dekat sini. Ok, dalam ni korang nampak tak yang ni? Yes, itulah dia punya skru tu. Ok, Zik akan zoomkan. Itulah skru dia. So korang kena cabut skru tu dan Zik akan tunjuk macam mana korang nak letak washer tu. Ok, jadi yang ni Zik dah cabut lah, bagi dia longgar sebab kalau nak tunjuk korang nanti macam melambatkan masa kan. So Zik dah buka. Ok, kalau korang tengok dia dah kosong. Korang letak washer korang dulu. So macam mana nak letak washer korang, korang kena letak dekat belakang dia ni. Ok, jadi Zik tunjukkan. Ok, kita tarik pedal ni dan letak di belakang dia. Alright. Ok, bila dah letak belakang dia, ambil yang skru yang panjang kita beli tu dan masukkan dalam ni. Alright, bila kita dah masukkan, kita ketatkan. So Zik pakai apa ni yang elektroniknya supaya senang lah, kalau pakai screwdriver senang sikit. Ok, dah siap. Kan senang tu. So kalau korang nampak, pedal Zik dah tinggi sikit daripada yang sebelum ni. Kalau korang nak tinggikan lagi, korang letak lagi dekat belakang washer, tapi Zik letak satu je dengan tambahan washer yang ni setting ngamah. Sebabnya apa Zik tinggikan, sebabnya carpet ni lah. Kalau macam korang ada carpet yang full macam ni, kadang-kadang bila normal, bila korang tekan, dia akan stop dekat carpet ni. Tapi bila Zik dah tinggikan, so senang lah. Zik tekan, dia full ni tak sampai carpet. Lagi satu, Zik rasa dia punya respon tu ada lebih best sikit lah daripada sebelum ni, sebab kaki kita kan, kaki kita berada lagi dekat dengan pedal, so senang kita nak tekan. Ok, jadi itulah DIY yang paling murah untuk korang naikkan pedal dan naikkan sikit respon sebelum korang mungkin nak beli throttle control ke kan. Jadi korang try dululah angkatkan pedal ni, benda yang paling murah sekali, dan lepas tu nanti korang rasa dia punya perbezaan dia. Bagi Zik ni sebenarnya dah cukup, tapi mungkin lama-lama korang dah rasa biasa, mungkin korang nak rasa korang nak upgrade lagi, tambah throttle pula. Ok, jadi itu saja daripada Zik. Semoga ianya bermanfaat kepada korang. Jangan lupa share, like, subscribe channel ini. Semoga kita berjumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Ciao.